Hai, Assalamualaikum. Nama aku Adi. Alamak. Hai, Assalamualaikum. Nama aku Adi dan untuk video kali ini aku nak buat perbezaan di antara internal microphone daripada kamera dengan external microphone. Jom kita tengok. Okey, untuk perbezaan ni aku menggunakan mikrofon ni yang aku beli kat Shopee je sebenarnya. Boya BY-MM1 Plus. Lepas tu dia bagi sekali dengan ni. Ni adalah namanya Dead Cat. Dead Cat ni function dia untuk menghalang angin. Macam bila angin tembak mic, angin kacau mic ni, macam selalunya kita dengar macam bunyi macam aku letaklah bunyi macam ni. Dia bunyi macam tu kalau kita tak pakai Dead Cat ni. So Dead Cat ni function dia untuk menghilangkan bunyi tu, jadi suara kita akan lebih clear. Lepas tu aku prefer menggunakan mikrofon daripada internal sebabnya bila kita macam buat macam ni kan, macam contoh macam ni. So mikrofon ni menghala ke arah kita dan mikrofon ni dia punya capture dia omnidirectional. Jadi angle arah dia adalah lebih kurang macam ni dengan sini. So dia akan capture benda yang di depan lebih bagus lah daripada belakang. Better hampa pakai mikrofon untuk mendapatkan audio yang clear daripada depan. Kalau macam contoh hampa pakai audio daripada kamera tu sendiri, kamera tu memang mikrofon dia letak depan lah kan, tapi dia punya capture dia lebih kepada surrounding. So bila kita edit nanti, semua bunyi sama level. Contoh lah kan, so kita nak dengar bunyi apa kan. Ok, ni adalah percubaan daripada kamera aku dengan mikrofon yang aku set pada level 5. Ni kualiti yang hampa dengar aku tak edit langsung, memang direct daripada kamera aku sendiri. Dan hampa boleh dengar macam mana kualiti dia daripada mikrofon. Lepas tu hampa boleh dengar juga keliling, tapi slow kan, sebab dia menghala ke arah aku dan lebih direct ke arah aku lah kalau pakai mikrofon ni. Ok, ni adalah kualiti daripada kamera punya mikrofon yang aku tak cucuk external mikrofon pun. Hampa boleh dengar suara daripada aku yang aku tak edit langsung ni. Lepas tu hampa boleh dengar juga sekeliling kalau hampa dengar lah. Level pada kamera ni pun aku tak tukar langsung. Macam tadi dekat mikrofon aku set 5, ni pun aku set 5. Ok, lah ni hampa boleh dengar audio quality daripada kamera tu sendiri, internal mikrofon yang aku dah edit, aku dah gain dia punya decibel. Hampa boleh dengar juga bunyi background kan. So aku kena kuatkan sikit suara, tapi dengarlah macam mana bunyi dia kan. Kalau hampa nak lebih jelas, hampa better pakai headphone lah. Ok, ni adalah audio quality daripada mikrofon eksternal yang aku dah adjust, yang aku dah equalize semua. Hampa boleh dengar beza dia dengan tadi daripada kamera kan. Lepas tu mikrofon ni pun dia punya sensitivity tinggi lah juga sebenarnya. Selalunya aku shoot, aku selalu set antara 1 sampai 5 je. 5 tu dia kira maksimum lah. Kalau aku jerit pun dia tak akan, orang kata peak lah, pecah lah suara kan. Ok, ni menggunakan mikrofon internal punya kamera. Dan ni aku set dia punya decibel, dia punya level dekat 20 untuk samakan capture punya level dengan mikrofon eksternal. Disebabkan oleh mikrofon punya eksternal ni, dia capture dia punya sensitivity dia tinggi sikit, jadi aku kena boostkan untuk samakan untuk hampa dengar. Macam contoh kalau aku pakai mic ni, macam contoh apa ni. Ok, balik kepada kamera ni balik. Aku beli mic ni plan asas sebenarnya. Dia kan dia ada ni, hampa nampak nampak tak? Tu dia ada port satu lagi untuk headphone. Aku beli, aku ingat boleh lah aku monitor audio daripada kamera ni, sebab kamera ni tak ada headphone jack. Jadi aku ingat boleh lah aku monitor audio aku waktu aku shoot menggunakan kamera ni. Tapi sebenarnya tak boleh. Sebenarnya function ni boleh pakai jika kita shoot pakai phone saja. Aku macam tak apalah. Tapi kualiti dia lebih improve lah daripada BY-MM1 yang sebelum tu. Dia plus, dia improve sikit kualiti. Lepas tu design pun macam mantap juga lah. Kualiti hampa boleh tengok, semua vlog aku kebanyakan aku pakai ni je. Ok, audio yang hampa dengar lah ni adalah audio daripada lavalier aku, aperture A left lavalier yang aku tunjuk
sebelum ni dekat video What's in my bag. Aku prefer kalau macam video bercakap duduk depan kamera macam ni, aku prefer pakai clip mic lah. Sebab bila kita pakai ni, mic ni dekat dengan kita. So dia akan capture sound daripada mulut kita lebih dekat, lebih clear daripada bunyi yang sekeliling kita. Kalau nak dapat lagi bagus, lagi clear, audio punya source macam ala ni daripada mulut aku lah, dekat dengan mic, ataupun diri kita dekat dengan kamera kalau kita pakai shotgun ataupun mikrofon yang tak boleh melekat macam clip mic ni lah. Macam ni lah kualiti dia. Aku set satu dekat kamera, lepas tu hampa boleh dengar lah. Ni audio quality yang aku tak edit langsung. Dia punya level pun aku tak edit langsung, hampa boleh dengar. Dia capture ambient keadaan. Slow ke kuat. Lepas tu, ni adalah quality yang aku dah edit. Yang aku dah adjust dia punya level, dia punya equalizer. Jadi hampa boleh dengar lah beza dia kan quality dia. Bagi aku recommend hampa pakai kabel lah kalau macam untuk dapatkan kualiti yang lebih bagus. Kalau nak pakai wireless, okey boleh. Aku suggest pakai yang wireless yang lebih mahal dan berkualiti lah. Kalau yang pakai yang murah ni, better pakai kabel balik lah. Tapi kalau macam situasi macam travel vlog, aku suggest pakai shotgun mic lah, letak atas kamera. Itu lagi memudahkan sebab kita banyak berjalan, lepas tu banyak macam letak kamera, lepas tu jalan lagi. Travel better pakai shotgun, ataupun kalau nak clear kita cakap dekat yang kamera. Okey, kepada pengguna-pengguna Sony lah terutamanya, ni adalah tips lah sikit kan. Kalau macam hampa nak shoot audio, hampa shoot, kalau hampa tengok level dekat audio punya level, pastikan lingkungan recording punya level tu adalah lebih kurang daripada negatif 3 ke negatif 20. So kalau macam bila orang jerit pun dia sampai negatif 3, tu adalah macam level yang terbaik lah yang hampa boleh dapat. Kalau macam bila kita cakap macam ni, level dia dekat tengah-tengah tu memang okey sebenarnya. Jangan slow, jangan kuat. Tengah-tengah je. Orang cakap macam sederhana pun dah cukup kan. Sederhana dah cukup. Kalau macam kebanyakan audioman, mereka suggest kalau nak shoot pakai apa-apa device pun, level yang sebaiknya adalah antara daripada negatif 6 dia punya maximum peak sehingga negatif 12, 18 macam tu lah. So range daripada situ adalah range quality recording terbaik. Untuk editing nanti boost balik quality tu, sebab kalau kita record terlalu kuat, audio akan pecah. Kalau rekod terlalu slow, bila kita boost akan ada noise. Bagi hampa, aku tak recommend lah kepada siapa yang kalau macam shoot dekat kawasan macam MotoGP, F1, stadium ataupun kawasan yang konsert yang bunyi memang tak boleh pekak telinga kawasan tu kan. Aku tak recommend lah pakai mic ni. Mic ni memang capture dia kuat. Walaupun aku set satu pun, kalau aku pernah try shoot tempat yang memang konsert, aku pakai ni. Walaupun aku set dia punya level tu satu, tapi dia punya audio level tu penuh bar tu. Memang peak lah audio. Jadi aku recommend hampa beli mic yang boleh set sensitivity dekat mic tu sendiri. Macam ada yang boleh set negatif 10, plus 20. Yang tu better untuk hampa shoot tempat yang memang sangat bising dan tempat yang sangat diam. Macam negatif 10 tu, bila kita on tu, so sesuai lah untuk shoot yang tempat bising. Kalau untuk shoot tempat yang diam ataupun kamera macam tak power sikit, better pakai yang 20 tu. Tapi mikrofon punya capture bukan sekadar macam ni, kita point ke arah kita, omnidirectional punya capture. Tak juga, ada juga mikrofon yang memang dia design untuk shoot surrounding, yang boleh shoot stereo. Maknanya kiri kanan. Macam hampa tengok wayang kan, ada macam ditulis Dolby Atmos, macam bila kita dengar belah ni dia bunyi, belah ni lalu macam contoh macam tu kan bunyi. Tu ada juga mikrofon yang macam tu. Tapi yang Dolby Atmos tu selalunya dalam editing lah, mereka adjust bagi bunyi lalu macam tu. Jadi kepada hampa yang nak mendapatkan audio yang berkualiti dengan jelas, hampa kena pastikan tempat hampa shoot tu bebas daripada kawasan lalu lintas, macam bunyi motor, bunyi kereta. Lepas tu jauhkan daripada bunyi aircon, bunyi kipas, bunyi mesin ataupun bunyi apa-apa yang sangat mengganggu lah, sangat bising dan mendata. Akan menyusahkan bila kita nak editing nanti. Lepas tu ada bunyi aircon macam
bunyi mendata je kan. Lepas tu bila kita edit, kita denoise kan untuk hilangkan bunyi tu lah kan. Tapi pada masa yang sama, bila kita buat macam tu, kualiti audio kita pun akan drop. Kadang kalau macam hampa tengok dekat mikrofon pun, kadang dia ada macam, kan ada butang off, ditulis O, butang on ditulis macam I kan. Lepas tu ada satu lagi yang butang macam dia sengit sikit tu sebenarnya adalah butang low cut filter. Maknanya kalau macam contoh memang kawasan tu bunyi aircon, bunyi kipas memang tak boleh tutup langsung, kita pakailah low cut filter tu. Jadi dia boleh cut sikit bunyi aircon tu, dia akan capture suara kita saja. Tu adalah kalau siapa yang beli mic yang ada macam tu lah. Sebaiknya shoot lah kat tempat yang memang tak ada gangguan bunyi. Tu memang kalau sembang dengan audioman memang mereka prefer tempat yang sunyi lah. Sebab untuk capture audio ni memang sangat mencabarlah kepada sesiapa yang selalu buat audio ni lah kan. Okey, kalau hampa berminat dengan mikrofon ni, aku letak link kat bawah, hampa boleh check saja. Lepas tu harga dia pun berbaloi daripada macam brand-brand yang lebih hebat daripada ni. Rode lah, Rode lebih kurang dalam 200 lebih, ni dalam 100 lebih je sebenarnya. Dan ni aku rasa dah diskaun kot, 100 pun dapat sebab dia ada keluar yang baru lagi, yang plus-plus kot. Lepas tu yang duo pada depan belakang, kepada vlogger lagi recommend lah pakai yang tu. Sebab macam contoh kita interview orang, selalu kamera kita buat macam ni kan, lepas tu kita cakap ke arah orang tu. So bila kita cakap, bila dia ada dua mic yang duo tu, so dia akan capture daripada belakang punya dengan depan punya bila orang tu cakap balik. Tapi bagi aku ni pun dah cukup sebenarnya. Aku tak banyak sangat buat macam interview punya video lah. Aku lebih kepada macam vlogging aku sendiri sebenarnya. Alright guys, aku rasa tu saja untuk video kali ni. Kalau suka like, kalau tak suka dislike 2 kali. Kalau ada apa-apa, komen kat bawah. Kalau nak tengok lagi, subscribe. Belah ni. Bye-bye. Okay, hai. Ni adalah Am, asisten kita untuk malam ni. Tunjuk muka sikit. Hai. Am daripada... Up. Up. Sekali lagi. Up daripada Sibu. Apa nama penuh hang? Ashraf. Ashraf daripada Sibu, Sarawak. Dia tolong kita untuk malam ni. Okay. Alright, bye. Baik. Okay, thank you.